orang saleh sehingga jadi yaqazah, hadir ingat tumpu. Hadir ingat tumpu sehingga timbul wahdaniyah. Satu pada zat, satu pada sifat, satu pada asma, satu pada afalnya. Ya, dan satu pada sifat diri Nabi, Nabi yang kita kasih itu, sifat Nabi yang kita kasih, asma Nabi yang kita kasih, dan perbuatan Nabi yang kita kasih. Seterusnya perbuatan Nabi dan asma Nabi, sifat Nabi, zat Nabi itu berhubung dengan segala zat, sifat, asma, af'al, anbiya, awliya, siddiqin, syuhada, salihin, orang-orang saleh sampai guru kita. Mandang guru itu mesti nampak Muhammad Rasulullah. Sebab al-ulama warathatul anbiya. Ulama itu waris para anbiya. Jadi bila tengok guru mesti ingat Muhammad Rasulullah. Tasdik di hati. Supaya hadir kita dengan Rasulullah, bertambah kasih. Ya, itu bahagian bila sudah ada wahdaniyah. Sudah ada wahdaniyah, tawajuh kita akan kuat. Penghadapan kita pada dia mutlak. Kalau penghadapan kita mutlak kepada dia, pasti akan jadi taslim. Jadi ini 5. Pertama, rabitah dengan orang saleh. Tampatkan hati kamu dengan orang-orang saleh, orang-orang baik. Ya. Yang kedua, jadikan diri kamu itu orang yang hadir ingat tumpu. Ya. Alamat hadir ingat tumpu, kamu akan timbul pandangan satu. Ingat pada yang satu. Tidak pada lain lagi. Yang lain yang banyak ini menguat kukuh yang satu. Yang satu itu siapa? Allah dan Rasul. Dan orang-orang Allah. Kena cari. Tak boleh lepaskan ulama itu. Ya. Kemudian itu kalau sudah ada wahdaniyah itu yang kuat, pasti kamu akan timbul tawajuh penghadapan kamu kepada dia. Di mana saja kamu berhadap pada zahir, menghadap makhluk. Tapi pada batin kamu menghadap Khalik. Kamu akan jadi orang itu. Yang kelima, taslim. Kamu akan serah. Segala diri kamu, perbuatan kamu serah kepada dia. Serah kepada apa yang dia kehendaki. Yang mufakat dengan petunjuknya. Kalau tidak mufakat, kamu pegang teraju. Tarik balik. Taslim. Bila serah kepada dia itu, maka kamu akan paham hakikat istighna dan iftiqar. Hakikat istighna iftiqar ini hakikat tauhid. Hakikat i'tiqad Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi engkau akan paham semua yang ada ini al-ajzu wal faqru. Al-ajaz benar lemah. Tidak bermaya, tidak berkuasa. Tidak memberi kesan langsung. Wal faqru, dan sentiasa berkehendak, fakir. Dan yang boleh menunaikan kehendak kita hanya dia. Ya, dan boleh memberikan segala keperluan kita, memberikan kita kekuatan juga dia. Al-ajzu wal faqru. Kalau engkau sampai kepada al-ajzu, engkau akan nampak al-qadir. Sampai kepada al-faqru, engkau akan nampak ar-rahman. Lama-kelamaan yang ketujuh, engkau akan fana fillah. Fana fillah ini semuanya engkau akan nampak binasa. Di mana saja engkau perhati, engkau nampak expired date. Nampak hakikat dah. Bila nampak expired date, lainlah pergerakan engkau. Engkau mencari yang kekal. Apa juga kita ini cenderung dalam jiwa hati kita ini, cenderung pada yang kekal. Kita kasih pada yang kekal. Nampak? Tapi kalau tidak nampak yang kekal itu, kita nampak yang tak kekal ini, kita lupa. Bila terlupa, itu yang kita terpesong itu. Jadi lemah. Ya, ini 7. 7 sifat. Mendampingi orang-orang saleh. Mesti ada yaqazah, wahdaniyah, tawajuh, taslim, istighna, iftiqar, fana fillah. Bila sampai fana fillah ini, semua pun nampak hancur. Tidak nampak lagi yang kekal hanya dia. Yang lain tidak kekal. Kalau yang lain itu fana, dia hanya kekal, pastilah engkau kekuat dengan dia. Pastilah engkau akan timbul segala sifat-sifat kepujian dalam jiwa engkau. Segala sifat mahmudah yang 10 akan tertegak. Segala sifat kekejian yang 10 juga akan ternafi. Mazmumah. Ya, maka ketika itu
Anggota lahir engkau itu akan menegakkan taat, menafikan maksiat. Qalbu engkau diperpakaikan sifat-sifat mahmudah dan dibasmikan sifat kekejian mazmumah. Sir engkau yang paling dalam bahagian kesedaran engkau itu akan tertegak. Bahagian yaqazah menafikan ghaflah, bahagian wahdaniyah menafikan syirkun khafi. Maka ketika itu berfungsilah engkau sebagai Abdullah. Bila ketika itu siaplah engkau bersedia-sedia mendepani apa juga setiap saat dan ketika. Keadaan demi keadaan itu menyebabkan engkau sampai kepada pintu gerbang bersatu teguh kuat kukuh. Bukan lagi bercerai rubuh lemah. Sebab engkau sudah nampak plan, map untuk road map untuk life journey engkau. Engkau sudah nampak jalan-jalan perjalanan yang engkau sedang tempuh menuju pada alam baqah, melalui alam fana ini. Bekerja di sana, bekerja di sini, jumpa orang itu, jumpa orang ini, keadaan ini tidak lagi mengusik jiwa engkau sehingga usik ganggu kacau itu membawa bicara rubuh, tidak lagi. Bahkan usik ganggu kacau membawa kepada bersatu teguh kuat. Bukan bicara rubuh lemah lembut. Soal diri masing-masing mendepani usik ganggu kacau. Di mana kita? Adakah bersatu teguh kuat kukuh atau bercerai rubuh lemah lumpuh? Soal diri itu. Kalau bercerai rubuh lemah lumpuh, mana map engkau tak kena. Jalan-jalan persiapan itu tak lengkap. Ada tak kena itu. Kalau kena pemikiran engkau, ilmu engkau, pasti naik geliga sakti di dalam itu. Sehingga engkau jadi kuat kukuh. Bersatu teguh itu dia panggil jamaah. Kalau bercerai rubuh, lemah lumpuh, itu dia panggil furqah. Kita ini ahlus sunnah wal jamaah, bukan ahlul bid'ah wal furqah. Jamaah itu mana? Bersatu teguh, kuat kukuh. Furqah itu maknanya bercerai rubuh, lemah lumpuh. Jaga pikiran-pikiran, perasaan-perasaan, perkataan, perbuatan yang membawa kepada engkau bercerai rubuh dalam diri engkau, keluarga engkau, masyarakat engkau, negara engkau, dan alam sejagat. Jangan jadi orang itu. Jadilah orang ahlu sunnah wal jamaah. Yang pikir engkau, rasa engkau, kata, perkataan, perbuatan engkau sentiasa membawa kepada bersatu teguh kuat kukuh pada diri, keluarga, masyarakat, negara, alam sejagat. Di mana saja, kemana saja engkau pergi, pikir, rasa, kata, buat engkau sentiasa hala tuju ke arah itu. Sebab itu sudah menjadi darah daging engkau. Tapi sebelum jadi darah daging, sebab engkau ada cerita-cerita lama, program lama, itu pikiran lama, perasaan lama, itu nak diawas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Supaya waktu engkau terlepas, tarik balik. Kena ada kawalan, jaga diri engkau itu. Pikir apa yang sedang kau pikir. Pikir apa yang sedang kau rasa itu. Pikir apa yang sedang kau kata buat. Pikir suluh. Suluh itu dia panggil muraqabah. Yakni awas, perhati, jaga, pelihara, kawal. Sentiasa mengawasi engkau amanah ini. Amanah ini. Ya. Uruslah dia dengan sebaik-baiknya dengan ilmu nafi'. Bukan ilmu la yanfa'. Kalau paham itu, Masya Allah. Kita semua sudah bersedia untuk berjalan menuju kepada Allah.